oleh 27,000 penduduk tercecah sepanjang. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kanak-kanak yang hilang selepas tergelincir di Sungai Tok Hakim Kuala Terengganu ditemukan lemas. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu, Roziza Abni Hajar berkata, mayat mangsa Muhammad Haras Ilman Muhammad Syahril Ridwan, 11 tahun, ditemukan di dasar sungai kira-kira pukul 11 pagi tadi. Operasi mencari dan menyelamat diteruskan pada pukul 8 pagi tadi dengan radius pencarian 100 meter dari kawasan kejadian. Alhamdulillah, mangsa lemas yang kita cari daripada semalam telah kita temui pada jam 11 pagi di kedalaman 5 kaki. Jarak daripada tempat mangsa yang akhir dilihat tu dengan tempat yang kita jumpa pagi ini adalah 30 meter. Ya, semasa dijumpai, mangsa dalam keadaan menyerap, ya, dan keadaan di dasar hanya rumput-rumput kecil lah yang kita jumpa di situ. 70 kekuatan digerakkan termasuk polis, bomber, unit K9 dan penduduk kampung. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Dalam kejadian petang semalam, Muhammad Haras Ilham dilaporkan tergelincir ketika bermain air bersama adik lelakinya dan seorang lagi rakannya di Sungai Tok Hakim, Kampung Tok Hakim. Seramai 27,812 penduduk daripada 8,723 keluarga dipindahkan ke 128 PPS di 5 negeri yang dilanda banjir. Dan menurut portal info bencana JKM, setakat pukul 12:30 hari tadi, Kelantan merekodkan jumlah penduduk terjejas tertinggi iaitu 21,193 orang daripada 6,858 keluarga kini berlindung di 60 PPS. Di Terengganu, jumlah penduduk terjejas banjir menurun kepada 5,412 orang berbanding 6,287 orang pagi tadi. Sabah merekodkan 20 daripada 10 keluarga terjejas yang kini berlindung di 2 PPS. Manakala di Pahang, jumlah penduduk terjejas menunjukkan peningkatan dengan PPS baru mula dibuka masing-masing satu daerah Maran dan Bera. Pertambahan itu menjadikan keseluruhan penduduk terjejas seramai 131 orang daripada 39 keluarga ditempatkan di 5 PPS. Menurut laporan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN, mereka yang terlibat dari daerah Jerantut, Kuantan, Maran dan Bera. Sementara itu, 5 buah sungai direkodkan melepasi paras bahaya. Di Johor, 124 penduduk terjejas ditempatkan di 3 PPS di Mersing dan Segamat setakat 12:30 hari tadi. Menerusi statistik Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah, jumlah tersebut melibatkan 41 keluarga. 91 penduduk dari kampung orang asli Peta Mersing berlindung di PPS Kompleks Taman Negara Endau Rompin yang dibuka kemarin. Sementara 25 penduduk dari kampung seberang Batu Badak berlindung di PPS Balai Raya Kampung Batu Badak dan 8 keluarga dari kampung Sermin di PPS Balai Raya Kampung Jabi. Perkembangan banjir di Terengganu dilihat semakin berkurangan dan untuk perinciannya, kita terus saja bersama Nurazila Matsani. Silakan. Ya, terima kasih. Saya kini berada di Kampung Pangkalan Maras, Batu Rakit, Kuala Nerus bagi meninjau keadaan dakisan di kawasan ini yang semakin buruk sejak musim tengkujuh lalu. Dan jika dapat disaksikan di belakang saya ini, sebuah rumah penduduk yang hampir menyembah bumi akibat kejadian itu. Lebih membimbangkan, keadaan ini bertambah kritikal sejak fenomena air pasang besar 2 hari lalu. Dan penduduk sekitar yang ditemui sebelum ini menyifatkan kejadian ini adalah yang terburuk dalam tempoh 10 tahun. Jika sebelum ini semasa banjir gelombang pertama pada bulan lepas, ia hanya berada pada jarak kurang 5 meter dan berbanding sebelum ini awal tahun lalu ia berada pada jarak 50 meter dari tebing pantai ini. Dan menurut laman Sesawang, Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia, fenomena air pasang besar diramal berlaku sekali lagi malam ini pada pukul 10.30 malam setinggi 2.55 meter. Dan saya kira itu sahaja perkongsian yang dapat saya kongsikan tengah hari ini dan kembali kepada rakan tugas.
Baik, terima kasih Azila. Dan ini pula di Kemaman, setakat 12 tengah hari, banjir di Kemaman semakin pulih dengan 6 PPS masih dibuka menempatkan 672 penduduk terjejas. Jadi untuk perkembangannya, kita terus saja bersama Audi Mohamad Nor di PPS Dewan Sivik Kampung Air Putih Kemaman. Silakan Audi. Ya, keadaan semasa banjir di Terengganu ini semakin menurun dan semakin pulih. Namun, cuaca hujan sejak pagi tadi di Kemaman, hujan lebat dan juga hujan renyai-renyai di sekitar kawasan Kemaman ini. Dan saya bersama dengan pengurusi CPKK Teladas, Cik Zainuddin bin Jusor. Assalamualaikum Cik Zainuddin. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Cik Zainuddin, boleh tak berkongsi dengan masyarakat luar itu mengenai keadaan semasa di PPS PPS ni? Keadaan semasa sekarang ini hujan dah tu mereda-reda, tapi hujan inti tu adalah. Keadaan PPS ini, banyak yang keluarga yang berpindah sini sebanyak 56 keluarga, seramai 204 mangsa lah yang berpindah ke PPS Teladah. Ada yang dah pulang ke rumah ke? Setakat ni ramai dah pulang, sebanyak 37 yang masih tinggal di sini lah. 37 yang masih tinggal. Bermaknanya 9 keluarga dan 37 yang masa banjir sama sekali. Okey, Bapak, yang masa mangsa banjir, penduduk yang terjejas banjir ni berapa buah kampung yang datang, yang duduk ke sini? Hari untuk PPS ni kampung Teladah sajalah yang pindah ke PPS kita ni. Tidak melibatkan kampung lain, tapi yang di sebelah sana tu kampung Air Putih saja yang sebelah sana. Okey, baik. Cik Zainuddin, kerana sudi berkongsi dengan saya dan juga masyarakat luar mengenai keadaan semasa di PPS Kampung Teladah ni. Dan kita akan kembali ke Kasapuri Kota Media. Baik, terima kasih Audi. Seramai 14 keluarga melibatkan lebih 30 penduduk orang asli suku kaum Temiar di Kampung Teluk Untung, rancangan pengumpulan semula RPS Kuala Betis di Gua Musang, Kelantan berdepan masalah untuk membersihkan rumah mereka selepas mengalami banjir. Dan ini apabila bekalan air mereka terputus sejak 3 hari lalu. Seorang suri rumah, Ayu Lui, berkata penduduk masih tidak dapat masuk ke rumah masing-masing dan sebahagian daripada mereka menjadikan dewan orang ramai atau rumah buluh sebagai tempat tinggal sementara. Sekarang ini kita susah nak cuci lah rumah sebab tak ada air. Jadi kita biar macam ni dulu lah. Ada air tapi dah banjir ni. Tak ada lah air kita nak cuci. Kita tidur tu sebelah rumah papan tu sebab air tak naik lagi. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Keselamatan Kampung Orang Asli JPKKOA RPS Kuala Betis, Sudin Rijin, 47 tahun, berkata kira-kira 120 keluarga orang asli di kawasan itu menggunakan pelbagai punca air termasuk air telaga, air tandak dan air sungai. Sementara itu, Adun Galas Muhammad Syahbudin Hashim memaklumkan operasi pengeluaran air terawat di Loji Rawatan Air LRA terpaksa dihentikan ekoran muka sauk tersumbat kesan daripada peningkatan para sungai Betis pada 24 Disember lalu. We'll be right back.
Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Kelantan kira-kira pukul 11.45 pagi tadi bagi meninjau keadaan banjir dan melawat penduduk terjejas di negeri itu. Jadi untuk laporan langsung kita saja bersama wartawan Amirul Hafiz Rosli di sana. Silakan. Baik, terima kasih Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seketika ini saya berada di Pusat Pindah Sementara PPS DSK Seri Kiambang di Pasir Mas untuk meninjau keadaan terkini banjir di kawasan ini. Difahamkan PPS ini akan menjadi lokasi yang dilawati oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini. PPS ini menempatkan 627 penduduk terjejas banjir daripada 197 keluarga. Dan Kelantan kini merekodkan penduduk terjejas banjir tertinggi di Kelantan, khususnya di jajahan Pasir Mas. Dan sehubungan itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan hadir melawat ke lokasi banjir di jajahan Pasir Mas hari ini yang merupakan jajahan yang paling terjejas di Kelantan. Dalam siri lawatan kerja ke Kelantan, Perdana Menteri sejurus tiba di negeri ini, beliau dijadualkan meninjau ke kawasan Jambatan Lubuk Jong, Pasir Mas, dan setelah itu beliau akan melawat pula ke PPS ini di PPS SK Seri Kiamban di Pasir Mas untuk meninjau untuk menantuni penduduk terjejas banjir di sini. Apa yang pasti, kesemua penduduk di PPS ini dan petugas kelihatan ceria dan gembira bagi menyambut kedatangan Perdana Menteri dan menyifatkan lawatan ini menunjukkan kecaknaan dan keprihatinan beliau kepada mereka yang terkesan. Dan mengikut jadual, lawatan beliau juga turut ke SMK Agama Lati dan akan diberi taklimat persediaan menghadapi bencana banjir dan situasi semasa banjir di Pasir Mas oleh Ketua Jajahan Pasir Mas dan Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS. Untuk makluman, setakat jam 12.30 hari tadi, Jabatan Info Forter JKM merekodkan jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan melepasi angka 21,000 orang daripada hampir 7,000 keluarga di 60 PPS. Saya kira setakat itu saja perkongsian saya berkenaan info banjir di Kelantan. Saya akan terus memberi anda info dari semasa ke semasa untuk anda penonton berita RTM. Terus bersama kami. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baik, terima kasih Amirul. Belaka akan memperketatkan pemantauan dan penjagaan penghuni asrama golongan mualaf atau saudara baharu di negeri itu. Esko Pendidikan, Pengajian Tinggi dan Hal Ehwal Agama Melaka, Datuk Rahmat Mariman berkata, langkah tersebut bagi mengelakkan sebarang salah laku di pusat penginapan berkenaan. Menurutnya, tapisan lebih ketat akan dilakukan termasuk mewujudkan beberapa garis panduan. Ini bagi meningkatkan tahap keselamatan penghuni di dua lokasi asrama di negeri itu yang disediakan secara percuma bagi membantu mualaf. Oleh kerana mereka ini datang daripada pelbagai latar belakang, ada juga berlaku kes-kes yang tak sepatutnya berlaku lah, kan? Sebab ini bukan saja di situ, mungkin di tempat-tempat lain juga berlaku, kan? Maka dengan itu, bila kes ini dah berlaku, saya terus mengambil tindakan, membuat lawatan dan juga menggariskan beberapa peraturan yang baru lah, kan? Supaya perkara ini tidak berlaku lagi. Antaranya saya bagi contoh, tempat penginapan ni ataupun bilik tempat mereka tinggal ni tak boleh tinggal berdua. Maksudnya kena lebih daripada dua. Terdahulu, seorang lelaki ditahan disyaki meliwat kanak-kanak berusia 12 tahun sebanyak 30 kali di sebuah asrama lelaki saudara baharu sejak Mei lalu. Suspek yang tidak bekerja itu direman 6 hari hingga Sabtu ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 14-D Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017. Mayat lelaki warga Singapura yang dilaporkan hilang ketika beriadah di pantai Desa Rukus, Kota Tinggi petang semalam ditemui 5.30 pagi tadi pada jarak 5 km dari lokasi mangsa hilang. Mangsa 49 tahun dipercayai sedang beriadah bersama anak lelakinya berusia 16 tahun di pantai berkenaan sebelum hanyut ke laut.
Bagaimanapun, anak mangsa berjaya diselamatkan orang awam yang berada di lokasi kejadian. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Penawar, Penolong Kanan Penguasa Bomba Masri Ibrahim menusi kenyataannya berkata, operasi mencari dan menyelamat SAR digerakkan melibatkan 17 anggota dari BBP Penawar, BBP Sungai Rengit dan BBP Mersing. Operasi SAR dibahagikan kepada dua pasukan membuat pencarian dalam radius 1 kilometer dari lokasi kejadian sebelum menemui mangsa. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Operasi tamat sepenuhnya pada pukul 8.15 pagi. Raja Pemasri Agong Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandariah menzahirkan penghargaan kepada Jabatan Penjara Malaysia atas kerana menghidupkan kembali Tenun Pahang Diraja. Titah baginda, seni tenunan yang dipelajari di penjara menjadi antara medium terbaik buat penghuni mempelajari ilmu baharu sekaligus menjadi sumber pendapatan sekiranya kembali kepada masyarakat. Tunku Aziza bertitah pada Majlis Simfoni Kasih 2023 di Putrajaya. Baginda turut berkenan mengurniakan anugerah ikon dedikasi kepada Warden Penjara, Sarjan Major Raja Muhammad Raja Adam. Sementara anugerah ikon kasih dikurniakan kepada penghuni penjara Muhammad Rosli Zulkifli yang diwakili Pengarah Penjara Pahang, Dato' Abu Hassan Hussein. Lebih 50,000 pengunjung dijangka menghadiri Karnival Islami Antarabangsa Melaka tahun 2023 Kiam 23 yang bermula hari ini hingga 1 Januari di perkarangan Stadium Hang Jebat Krubong. Dan Esko Pendidikan, Pengajian Tinggi dan Hal Ehwal Agama Melaka, Datuk Rahmat Mariman berkata program selama 5 hari itu syarat dengan program Islamik bersempena Tahun Baharu dan Tahun Melawat Melaka 2024. Kita akan mengetengahkan peniaga-peniaga asnaf negeri Melaka dan fiestah makanan halal oleh vendor-vendor terkenal seluruh negeri, seluruh negara yang akan dibawa khas oleh rakan kerjasama kita Havoc Food Festival, termasuk artis-artis terkenal akan memperagakan masakan-masakan mereka pada waktu tersebut. Dan juga Havoc juga pada kali ini tampil dengan satu kelainan menyediakan wang tunai dan bocor bernilai RM20,000 untuk mereka yang datang awal pada hari ini jam 11 pagi. Jadi jangan lepaskan peluanglah. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menjadi tetamu program Apa Khabar YB di Melaka FM Jalan Tanjung Sari. Ringgit dibuka tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat hari ini berikutan mata wang Amerika itu menunjukkan penurunan yang ketara susulan lelongan bond 5 tahun yang amat kukuh. Dan pada pukul 12.30 hari, ringgit dinagakan pada 4.61 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.50 dan berada pada 3.26 berbanding yen. Ringgit dinagakan pada 5.91 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.12 berbanding euro. Manakala berbanding baht pula, ringgit didagangkan pada 13.48.
Perusahaan Malaysia dibuka rendah tetapi meningkat semula selepas berikutan minat belian baharu dan indeks FPM KLSI naik 3.59 mata kepada 1,457.81 mata setakat pukul 12.10 tengah hari. Hong Seng muncul kaunter paling aktif naik setengah sen kepada 2.5 sen. Sarawak Cable melonjak 6 sen kepada 4.5 sen dan Pelikan International bertambah 4.5 sen kepada 21.5 sen. Kaunter saham paling untung menyaksikan Nestle naik 40 sen kepada RM121.80. Hong Leong Bank meningkat 32 sen kepada RM18.82 dan MCE Holdings Berhad bertambah 22 sen kepada RM2.75. Pangkalan data utama padu bakal dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim 2 Januari depan. Orang ramai di Pelawa menyertai acara berkenaan bagi memahami peranannya sebagai komponen utama penyasaran semula subsidi dan bantuan kerajaan. Pendaftaran bagi pelancaran acara itu boleh dibuat menerusi pautan tertera. Orang ramai juga boleh menyaksikan acara itu secara maya melalui media sosial kementerian bermula pukul 10 pagi. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli melalui Facebooknya menjelaskan PADU merupakan pangkalan data sosioekonomi negara yang bersepadu. Ia menggabungkan semua data dari jabatan dan agensi kerajaan bagi memberi gambaran seadilnya kedudukan sosioekonomi setiap isi rumah rakyat Malaysia. Selepas dilancarkan, PADU akan dibuka kepada semua warga negara untuk pengesahan dan kemaskini data isi rumah selama 3 bulan. Ibu bapa perlu memberi sokongan kepada anak-anak yang berminat dalam bidang pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET. Presiden Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia, Dato' Dr. Syed Hussein Syed Husman berkata, ini kerana terdapat pelbagai peluang pekerjaan yang relevan dalam bidang TVET. So we need to change the minds of all parents in Malaysia that success does not necessarily mean the formal education, but TVET pun boleh bawa you ke satu tahap yang tinggi. So we need to also change that mentality. Tambahnya, pihaknya juga sentiasa menyambut baik usaha kerajaan untuk pembangunan TVET di Malaysia. Skop TVET berdasarkan standard pekerjaan yang diiktiraf dengan penekanan kepada komponen praktikal, kemahiran psikomotor dan pendedahan kepada latihan di industri. Penduduk Gaza berdepan bahaya besar. Amaran itu dikeluarkan Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus berikutan krisis kebuluran dan keadaan yang terlalu mendesak di wilayah itu. Menurut Tedros, penduduk Gaza yang kelaparan kini bertindak menghentikan konvoi WHO yang membawa bantuan perubatan dengan harapan untuk mendapatkan makanan. Tindakan itu menjejaskan keupayaan pekerja kemanusiaan yang ingin membantu mereka yang cedera dan risiko jangkitan penyakit. Sehubungan itu, beliau menyeru masyarakat antarabangsa mengambil tindakan segera bagi menangani situasi mendesak itu. Genjatan senjata perlu segera dikuatkuasa untuk menyelamatkan orang awam daripada kekejaman Zionis. Katanya keselamatan kakitangan WHO dan keupayaannya meneruskan operasi bergantung kepada lebih banyak bantuan bekalan makanan segera tiba di Gaza. Presiden Perancis Emmanuel Macron turut mendesak agar genjatan senjata berpanjangan dikuatkuasakan di Gaza. Desakan dibuat dalam panggilan telefon dengan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu ketika krisis kemanusiaan di wilayah itu semakin buruk. Pejabat Macron dalam satu kenyataan memaklumkan Perancis akan bekerjasama dengan Jordan dalam tempoh beberapa hari akan datang untuk melaksanakan operasi kemanusiaan di wilayah terkepung itu. Beliau juga menegaskan kepentingan menamatkan keganasan penduduk haram Yahudi terhadap orang awam Palestin di Tebing Barat selain menghentikan rancangan penempatan haram baharu di wilayah Palestin.
Setiausaha Negara Amerika Syarikat Antony Blinken tiba di Mexico bagi mengadakan rundingan mengenai peningkatan mendadak migran ke negara itu dan isu yang terus menghantui pentadbiran Presiden Joe Biden menjelang pilihan raya presiden tahun depan. Blinken yang diiringi Setiausaha Keselamatan Dalam Negeri Alejandro Mayorkas akan mengadakan perbincangan dengan Presiden Andres Manuel Lopez Obrador. Jurucakap Jabatan Negara Matthew Miller berkata, perkara yang diberi tumpuan termasuk keperluan mendesak penguatkuasaan ditingkatkan di sempadan bagi menangani kemasukan migran ke negara itu. Mexico sebelum ini bersetuju untuk menempatkan sementara migran yang menyeberang masuk secara haram ke Amerika Syarikat. Kira-kira 10,000 migran menyeberang masuk ke selatan Amerika Syarikat secara haram setiap hari. Angka itu melonjak hampir dua kali ganda sebelum pandemik COVID-19 menular. Ini kerana ratusan caravan dan ribuan orang berjalan kaki menuju ke Amerika Syarikat sejak hujung minggu lalu. Sedikit perkembangan sukan. Legenda bola sepak negara Shahrudin Abdullah, 75 tahun, meninggal dunia akibat penyakit asma awal pagi tadi. Berita pemergian penjaring gol sulung Malaysia di Sukan Olimpik Munich 1972 itu disahkan anaknya Shahrina Shahrudin. Allahyarham hembuskan nafas terakhir di sisi anak-anak di Hospital Taiping kira-kira pukul 5:07 pagi tadi. Jenazah dibawa pulang ke kediaman anaknya di kampung kaki Bukit Jana dan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Silverstone Kamunting selepas zuhur. Allahyarham anak jati bagan dalam Pulau Pinang itu merupakan antara watak penting dalam sejarah bola sepak negara. Dikenali sebagai The Black Cat dan Sharpshooter, Allahyarham menyarung jersi Malaysia dari tahun 1968 sehingga 1981 dan pernah meraih gangsa dalam Sukan Asia 1974 di Tehran, Iran. Tular di TikTok. Kononnya, orang ramai boleh membuat pengeluaran wang KWSP serendah RM3,000. Menerusi ruangan komen, penghantar mendakwa ia sebahagian daripada program fasiliti sokongan akaun 2 FSA 2 KWSP. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi adalah palsu. KWSP yang dihubungi memaklumkan perincian program FSA 2 yang ditawarkan adalah berbeza. Pemantauan dilaksana bagi mengelak ramai jadi mangsa. Ini kerana sekiranya pengguna klik pada pautan diberi, mereka akan dibawa ke kumpulan Telegram dan di situ anda berisiko jadi mangsa penipuan dan kecurian data. Jangan klik sembarangan, elak jadi mangsa. Kepada suspek, anda sedang diperhatikan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Paparan itu mengakhiri berita tengah hari dari Sungai Kesekara. Palestin pasti merdeka. Dan itu Assalamualaikum. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.